Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk video kali ini, saya akan tunjukkan kepada tuan dan puan cara-cara untuk kita gunakan numbering dan columns di slide. Pertama, saya akan sambung saja daripada slide sebelum ni. Okay, untuk slide yang kedua ni, saya akan tukarkan layoutnya sebab yang ni tak sesuai. So, saya akan tukarkan kepada title and content. Okay, kemudian title ni saya akan letak senarai nama creator. Kemudian di bawah ni tuan puan akan nampak numbering yang telah aktif, cuma dia nampak kabur sebab tuan puan tak isi apa lagi. Tak isi apa-apa lagi teks di dalamnya. So yang ni saya akan letak onda. Okay, untuk yang seterusnya tuan puan boleh tekan enter saja. Toyota. Proton. Okay, so saya akan bagi 4 contoh saja. Okay, so setiap jenama ni saya akan selitkan sekali dengan model-modelnya. So saya akan mulakan dengan Honda. So saya tekan enter. Saya letak Honda City. Tapi kalau bila kita tekan enter sekali, dia akan satu label dengan jenama. Tapi sepatutnya dia tak boleh satu selabel, dia tak boleh sebaris. Dia kena anjakkan ke kanan sikit. Untuk anjakkan, tuan puan kena klik pada sebelum huruf pertama ini. Okay, kemudian tuan-puan boleh klik pada increase list level. Okay, ataupun tuan-puan boleh tekan tab saja. Okay, yang ni saya akan klik pada increase list level. So, tekan ke kanan. Okay, so saya klik pada ujung sekali and then enter. So, saya akan letak civic. Okay, so yang lain pula sama juga. So, letak BIOS. Okay, tekan tab boleh. Okay, seterusnya ataupun tuan puan nak tekan tab terus apa, ataupun increase list level pun boleh sebenarnya. So kita tekan terus baru kita buat. Kita ada saga, perdana, persona. Okay, so yang ni tak maybe. Okay, so saya dah letak. Okay, so setiap ini, setiap list ni ada numbering. Okay, tapi jenis bullet. Okay, kalau tuan pun nak ubah bullet ni kepada numbering, okay, khas untuk dia punya model, tuan pun boleh highlight. Okay, so ya, highlight dua jenis ni dahulu. Kemudian klik pada numbering di dalam home, dalam group paragraph ni. So dekat sini ada numbering. Tuan puan boleh pilih jenis numbering. Okay, so yang ni sama juga. Okay, so bila highlight tuan puan boleh klik terus dekat atas ni. Okay, so next untuk column. Okay, kalau tuan perasan, bila kita type teks di dalam box ni, dia makin lama makin kecil. Okay, so kalau kita nak bagi dia size yang besar, cuma dia punya jenis ni ada dua kolom, tuan puan boleh klik pada kotak ini. Kemudian dalam group paragraph, still dalam home lagi, tuan puan klik dekat atas ni ada add or remove column. Okay, so tuan puan akan klik pada two columns. So bila two columns, so dia punya jenama dan model ni akan belah ke kanan. Dia konsep dia macam di dalam Word, dia ada one column, two column. Di dalam PowerPoint pun ada sebenarnya. So kalau kita kecilkan lagi, dia akan jadi macam ni.
So yang ni boleh jimatkan space sebenarnya tuan puan. Kalau rasa nak 3 column, tukar 3 column. So kalau kita kecil lagi, kita nampak. Okay. Kalau rasa nak kembali pada asal, kita klik balik pada ni, kita ambil 1 column. So bila 1 column, boleh jadi bila kita slide show, mungkin data-data kita tak akan nampak sebab dia akan keluar daripada slide area. Tuan boleh perasan eh, ataupun dia akan kecil. So depends pada data puan, ada yang sesuai guna 2 columns ataupun sesuai untuk 1 column. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih.